Ni tim apa, Coach? Lagi masa. Masa. Biarik. Hold dulu, hold. Main tu bola, hold dulu bola. Yes. Hey. Jangan miss, belakang ada orang, jangan miss. Hey, Amsha. Keeper. Amsha, main dulu, jangan takut. Dua pakai tangan. Hold, tengok tepi. Hamza. Hold the ball. Hey!
Eh, pila pres. Tak ada kita. Tak ada malam kita. Hari ni berapa kali training pun berapa tahun pun sama. Go, it's gonna go. Main balik tengah. Kurang acak.
Baling. Mana lah bang? Ya salah tu. Tidak fit. Okay. Iskandar move. Kaki jaga. Omeh, Maya lah tolong sikit. Duduk tepi saja. Go Nishan, go! Play, play, play! Go Nishan, up! Control, bola, out! Go Nishan, go!
Shang, go! Pergi biasa tadi tu. Oh, tak ada orang tu. Iskandar dapat bola dia tu. Acak pun tak dapat bola. Iskandar kalau boleh shoot, try tengok, try. Lagi 4 minit. Daniel, Nishan, Ike semua ada, Karina semua ada, okey. Hey, jaga, jaga, jaga. Dey, enna dah, pandai stop pandra. Hey! Tengah wei. Kasut terbuka dah. Lambatlah. Ivan pernah lah pos Ivan. Good one. Go, go. Kau semua tak okey. Yes, good one. Go, go. Try. Hey. Macam sotong.